Selamat Hari Malaysia. Merdeka. Hari Merdeka. Selamat Hari Merdeka. Selamat Hari Semoga. Semoga terus maju. Dan aman sejahtera. Semagu. Semoga terus maju. Tanamannya merah. At the end of the year, your friends in Malaysia would like to wish peace and happiness for anak-anak Malaysia. Semoga terus maju dan aman. Sejahtera. Happy 6 years. Happy 6 years independence, Malaysia. Selamat Hari Merdeka. Happy 60th independence day, Malaysia. Selamat Hari Merdeka. Bonne fête de l'indépendance à tous. Et mama for all.